Dan ini adalah pengalaman ataupun sesuatu perkara yang melanda sebuah keluarga di salah sebuah kawasan di Malaysia. Dan katanya di sini, tolonglah Casey jangan sebut nama saya yang sebenar, dan perkara ini pun tidak pernah diceritakan kepada sesiapa. Malah pihak berkuasa hanya ketahui orang yang dimaksudkan dalam kisah ini hilang, tak tahu entah ke mana. Tapi secara hakikatnya, saya ingin berkongsi pada Casey dan pendengar Misteri Jam 12. Ini pertama kali kisah ini diketengahkan, dan Casey tolong jangan sebut nama saya seperti apa yang tertera di alamat email, sebab saya ingin rahsiakan rahsia peribadi keluarga ini. Abang saya pernah menuntut ilmu daripada ajaran silat yang beliau pernah sertai ikuti. Dipendekkan cerita, setelah abang mengikuti ajaran silat ... ini, kelihatan ada perubahan. Abang semakin lebih bersemangat untuk ke kelas-kelas silat. Malah boleh saya katakan semakin berdiam diri, tidak begitu campur dengan keluarga. Tapi bagus, sebab sebelum ini abang saya kalau keluar mesti duduk di warung. Dia akan sembang dengan teman-temannya, kadangkala sampai 4 pagi baru balik, tidak bekerja dan sebagainya. Jadi pendengar kita yang bernama, saya beri nama samaran lah, Siti bukan nama sebenar, berkongsi tentang abangnya. Apakah unik sangat, apakah menarik tentang kisah ini? Saya rasa ini pengalaman yang pertama kali saya ketengahkan yang mempunyai jalan cerita sedemikian. Jadi tuan-tuan dan puan-puan para pendengar Ria 897, pernah abangnya dilaporkan hilang, tidak pulang ke rumah selama hampir 3 bulan. Entah ke mana dia hilang. Ahli anggota keluarga cari, teman-teman lain cari, rakan-rakan silat cari, semua tak jumpa abang saya Casey. Jadi kami buat laporan polis, melaporkan pada pihak berkuasa tentang abang saya yang hilang. Dan abang saya telah pun diletakkan dalam senarai orang yang hilang di Malaysia. 3 bulan Casey, abang tidak balik, ibu keresahan, ibu kesusahan. Sampailah pada suatu malam ketika saya dengan ibu sedang menonton televisyen. Ada orang ketuk pintu rumah. Waktu itu, abah dah meninggal dunia. Waktu kami sedang menonton televisyen, orang mengetuk pintu rumah kami jam 10 lebih malam. Ibu menyuruh saya buka pintu. Saya pun bangun dari tempat duduk, menghala ke pintu rumah. Bila saya buka pintu, saya toleh, "Ibu! Ibu!" "Ya, abang." "Casey, abang saya pulang setelah 3 bulan tidak pulang ke rumah." Ibu saya tergamam, tak boleh bergerak, menangis menitiskan air mata. Begitu juga dengan saya. Abang masuk, terus menuju ke arah ibu, salam, cium tangan, berlutut dan memeluk ibu sekuat-kuatnya, seerat-eratnya. Tapi Casey, abang tidak berbual dengan saya. Malah dia berbual dengan ibu. Saya dengar apa yang dia kata membuat menjadi satu tanda tanya kepada diri saya. Pendengar Ria 897, Siti mengatakan abangnya cuma memberitahu, "Dik, kau jaga,
Kejaga ibu baik-baik dia. Abang dah tak boleh ada kat sini lagi. Jadi Siti terperanjat. Sebelum ini Siti terdengar abangnya mengatakan, "Bu, saya dah tak boleh duduk sini lagi. Saya dah berada di tempat lain. Harap ibu fahamlah permintaan saya." Apakah yang dimaksudkan oleh abangnya? Kemudian abangnya keluar, ibu menangis memanggil-manggil nama abang Siti tapi tidak toleh. Langsung berjalan. Kisi abang saya pulang dalam keadaan pakaian serba putih. Songkok putih, baju putih, kain putih. Berjalan dan seolah-olah wajah abang saya ni berseri-seri nampaknya. Kemudian bila abang keluar dari rumah, kisi 10 lebih malam, kawasan kampung, tak ada lampu jalan, gelap. Tapi walaupun abang saya dah jalan jauh, saya boleh lihat abang saya. Seolah-olah ada lampu yang menerangi abang saya dari atas. Kemudian ibu saya terus memegang saya, "Biarlah abang kau pergi." Beberapa tahun kemudian, Kisi, saya pun dah lupa tentang abang. Kita pun dah hidup macam biasa. Dah tidak duduk kampung lagi. Setelah saya bertugas di bandar, saya mengajak ibu pindah dan tinggal bersama dengan saya. Rumah di kampung dijadikan tempat untuk kami singgah, untuk beristirahat ataupun balik kampung bila tiba perayaan, kata Siti. Dan akhirnya saya teringat, saya tanya pada ibu sebenarnya apa yang berlaku. Mengikut apa yang ibu faham, yang pernah ibu mimpikan berkali-kali tapi ibu tak beritahu saya, abang saya dah ikut orang bunian, Kisi. Memang kalau saya beritahu Kisi tak masuk akal, susah nak percaya. Ibu beritahu saya pun tak masuk akal, susah nak masuk akal dan susah nak percaya kata-kata ibu. Tapi itulah yang diceritakan pada saya. Saya menyampaikan pada Kisi, abang saya walaupun masih dalam senarai orang yang hilang dan dicari di Malaysia, dikatakan oleh ibu, abang saya dah pun tidak ada di alam ini, ikut orang bunian. Bagaimana mendengar di 897? Apakah yang diperkatakan oleh Siti? Bukan Siti tapi ibunya mengatakan beberapa kali mimpi tapi ibunya rahsiakan sampailah mereka berpindah, Siti pun dah bekerja. Baru ibu mengatakan abangnya sebenarnya ikut orang bunian. Maksudnya ni dah beralih alam, bertukar alam. Alam yang nyata sekarang ini dan alam bunian. Adakah benda sedemikian rupa boleh berlaku? Bagaimana? Apakah anda rasa? Dan abangnya masih lagi dikatakan dalam senarai orang yang hilang. Dan abangnya sebenarnya bukan hilang tetapi telah pun memilih jalan meninggalkan keluarga bersama keluarga yang baru di alam yang lain. Terima kasih pada Siti, pendengar kita dari seberang yang berkongsi peristiwa pengalaman yang cukup menarik. Dan saya rasa ini adalah kisah yang pertama yang mempunyai jalan cerita sedemikian. Terima kasih.